negeri telah wujud yang diatur oleh pemerintah pemimpin UMNO Barisan Nasional. Saiful Buhari yang mendakwa beliau dilewat oleh saudara Anwar. Dua hari sebelum buat laporan polis, beliau telah berjumpa dengan timbalan Perdana Menteri Malaysia, saudara Najib Tun Razak. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak bagi tahu, Barisan Nasional hari ini terdesak. Mereka menuduh saudara Anwar Ibrahim meliwat kerana mereka tahu yang bahawasanya Anwar Ibrahim akan mengambil alih jawatan Perdana Menteri Malaysia. Takbir! OCPD dan Wangi saja saya akan cakap. Kepemulangan terdesaknya Kerajaan Barisan Nasional UMNO. Apakah saudara-saudari semua boleh terima hakikat ini? Tidak! Kita akan lawan dan kita terus lawan. Lawan! Sekarang dan selain sekalian, kami minta kepada pihak polis berkenaan kerana yang terlibat kedua. Takbir! Allah! Saya diarahkan untuk minta tuan-tuan dan puan-puan untuk bersurai. Okey, tadi kita... Takbir! Dapat arahan daripada Perdana Menteri Malaysia supaya disekat dan dihalang untuk bercakap. Tapi kita akan terus mengadakan perhimpunan rakyat. Sejuta rakyat akan berhimpun pada hari Ahad ini. Tunggu. Di Petaling Jaya. Ya, tujuh petaling. Bring him. Tuan-tuan dan puan-puan, saya telah ditangkap. Okey, berserah, jangan dengar. Salah!
lah, berat. Dari kameramen lalu lah. Program di Masjid Kampung Baru ini saya percaya merupakan satu program untuk sebagai tanda solidariti di belakang Datuk Seri Anwar Ibrahim atas apa yang berlaku ke atas beliau. Dan saya percaya program ini dianjurkan oleh beberapa NGO dengan program yang baik, iaitu solat hajat dan seterusnya mengadakan penerangan. Di samping itu, kita juga menggunakan platform ini untuk memberikan penerangan kepada rakyat bahawa pada 6 Julai nanti kita nak mengajak semua sekali untuk turun ke, sekarang ini sudah tukar tempatnya ke Stadium Kelana Jaya sepenuhnya untuk protes 1 juta rakyat. Sebab itu saya percaya hari ini saya hadir kerana diberitahu ada tangkapan yang dilakukan, dan saya rasa tidak perlu sebenarnya untuk tangkapan ini berlaku kerana demonstrasi ini dilakukan secara aman dan dilakukan selepas solat Jumaat dan di hadapan masjid. So saya percaya sebenarnya ini merupakan tindakan yang agak keterlaluan oleh pasukan keselamatan, dan saya harapkan beliau iaitu saudara Hidir akan dibebaskan dengan kadar yang segera. Dan hari ini pun jam 2.45 petang nanti Angkatan Muda Keadilan di seluruh Malaysia akan buat laporan polis secara serentak terhadap Najib Tun Razak di atas kenyataan ataupun pengakuan bersumpah Saudara Bala Sundram.